Persembahan pembukaan Jim and Joe Battle of the Band 2013 daripada kumpulan The God Slave. Dipopularkan juga oleh kumpulan Security yang berjudul Bagaikan Bermimpi. Thank you.
nak mengajak tuan-tuan hadirin hadirat ke tahun yang kebelakang lagi, pada era awal 70-an. Bukan lagu rock, tapi dia rancak. Kalau rasa-rasa nak joget apa, kita ada kawasan lapang ni. Okey. Tajuk saya tak nak sebut. Kalau siapa tahu lagu ni, nyanyi dengan saya. Okey. Terimalah lagu Dedangan Ahmad Chais. Tuan-tuan dan puan-puan, tepukan kepada The God Slave.